Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anta laha walau azumat farrijha bifadli bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jadi ayuh kita mulakan pertemuan kita pada pagi ini dengan suratul fatihah. Yang kita hadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahli al-bait, keluarga nabi, para as-sahabah, tabi' tabi'in, tabi' tabi'in, tabi salafuna as saleh apabila khusus kepada orang-orang tua terdahulu daripada kita, tok nenek kita, ayah ibu kita, ya mudah-mudahan dengan keberkatan kemuliaan yang Allah Taala pernah berikan kepada mereka dihimpunkan kepada kita pada pagi ini dalam hashtag santaparohani dengan keberkatan kerahmatan yang begitu banyak wa wa wasiril fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين نهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين Baik. Yang keduanya, Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita rafak dan kita panjatkan kepada Allah Subhanahu SWT di atas pertemuan kita pada pagi ini. Dan Alhamdulillah, kita bersyukur juga kerana hari ini kita akan menyambung pada bicara uh, enam perkara yang menjadi penguat bagi yang lain. Tak perlu kita sombong, tak perlu kita lupa diri tuan-tuan, tak perlu kita selfish. Kerana kehidupan kita ini adalah kadang-kadang dengan apa yang kita kecapi dengan kebaikan, dengan kenyakmatan yang kita masih lagi boleh bernafas dan sebagainya jangan kita lupa. Kadang-kadang ada asbab daripada orang lain yang kita tak tahu. Ada asbab daripada orang lain yang kita tak kenal. Ada asbab daripada orang lain yang kita rasa kadang-kadang perasaan itu kita tak tahu. Ha, dah. Maka sebab itulah penting hari ini kita mendengar santapan rohani untuk kita memahami kehidupan kita pada hari ini ada ketidak bersangkut paut dengan orang lain walaupun kita tak kenal. Contoh, doa orang-orang yang soleh. Dah, kita masih lagi dapat keselesaan pada hari ini mungkin asbab daripada doa orang yang soleh yang berada di sekeliling kita tuan-tuan yang kita tak tak tahu. Jadi apa kata bantu diri tuan-tuan Bantu keluarga tuan-tuan dengan like share dan tag nama orang yang anda sayang untuk kita pastikan dakwah betul-betul sampai kepada mereka. Dan hari ini kita akan mendengar sambungan daripada tajuk semalam, enam perkara yang menjadi penguat bagi yang lain. Jelas ke jelas? Baik. Qala al-musannifu rahimahullahu <tell> ta'ala, wa nafa'na bi barakati 'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Telah berkata musannif, tuan pengarang kitab ini, yang bernama asy Imamuna An-Nawawi Al-Bintani dalam kitab yang bernama Nasaihul Ibad dan sesi live kita pada pagi ini juga berlangsung di Telegram Khosyok Israel. Ha, jadi mudah-mudahan kepada tuan-tuan yang tak nak buka live di Facebook boleh dengar di Telegram dah supaya uh, maklumat tu sampai walau apa jua method yang kita gunakan. Baik. Daripada Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu berkata. Laulal abadalu la khasafatil ardu wa ma fiha. Ni semalam kita dah baca tuan-tuan poin yang pertama. Kalaulah tidak disebabkan wali abdal dah nescaya telah binasa hancurlah bumi ini. Wa ma fiha dan barang yang di dalamnya sekaliannya hancur termasuk kita. Termasuk kita satu. Walau la salihuna lahalakat talihun. Poin yang kedua, semalam juga telah kita bahas. Kalaulah tidak asbab orang soleh. Kalaulah tak ada orang soleh ni, tuan-tuan. Maka binasalah orang-orang yang jahat. Siapa orang yang jahat tu? Kita lah. Haa dah. Kadang-kadang kita lalai. Kadang-kadang kita leka. Jahat ni banyak maksud. Wa'alaikumsalam Nur Hashimah Hassan. Namun mudah-mudahan, dengan asbab orang soleh. Hari ni walaupun kita jahat, tuan-tuan. Masih lagi Allah Ta'ala beri kepada kita peluang untuk hidup, untuk menikmati, untuk sihat. Tu asbab orang soleh. Dua. Walau la ulama fannathu kal Ha, semalam juga telah kita bahas kalaulah tidak disebabkan para ulama maka bermula manusia itu seperti haiwan. Siapa dia? Kitalah tu. Macam binatang, nak bergaduh, nak bergocoh, tak puas hati, hasad dengki, macam binatang. Dah. Entah-entah binatang lebih baik daripada kita. Allahumma salli wasallim wa sallim wa barik alaih. Namun berkat para ulama yang menjalankan dakwah Nabi, tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita pada hari ini jadi manusia. Ha, kita jadi mak manusia. Kalau tak ada para ulama tuan-tuan, fannasu kal Kita ni macam binatang. Habis. Baik, hari ini kita masuk pula kepada golongan yang keempat golongan yang keempat. Terima kasih sahabat-sahabat di di Telegram Khosyok Israel. Jangan lupa salin nota. Yang keempat tuan-tuan, walau la walau la sultanu lahalaka ba'duhum ba'da. Tulis poin yang keempat, sambungan daripada sesi live semalam. Walau la sultanu. Dan kalau tidak adalah sultan, yakni penguasa. Kalau tak ada penguasa, tuan-tuan. Lahalaka ba'duhum ba'da. Nescaya binasalah. Dah? Akan salah satu saling-saling membinasakan. Ha, dah? Kalau tak adalah penguasa dekat dalam negara kita ni. Kalau tak ada pemerintah. Dah? Lahalaka ba'duhum ba'da. Nescaya kita saling membinasakan saya tindas kalian kalian tindas saya aku tindas kamu kamu tindas aku Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali maka sebab itulah asbab Allah taala zahirkan penguasa eh dalam negerinya kita dalam kerajaannya kita yang tak dapat tidak penguasa ni tuan-tuan sebagai uh, pemerintah penguat bagi masya masyarakat ha dan ingat ingat kepada penguasa kalau ditakdirkan kalian berada dalam sesi live pada pagi ini antara golongan yang pasti mendapat naungan di mahsyar Allah Subhanahu wa taala di antaranya apa penguasa yang adil Allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammad antara orang yang mendapat naungan lapan golongan yang mendapat naungan di mahsyar Allah taala yang kita maklum tuan-tuan mahsyar ini bukan cerita-cerita biasa Bukan satu tempat untuk bersukaria Berseronok-seronok Bahkan suatu situasi dan satu penantian Yang meletihkan Mengeluhkan Yang sehingga daripada riwayah Ada yang kadang-kadang orang tu berpeluh Sampai banji Boleh bayang? Berpeluh Berpeluh sampai banji Peluh tu sehingga men, apa tu Membanjiri diri dia sampai air naik ke hidung Allahumma salli wa sallim Wa barik alaihi wa ala alihi Jadi mudah-mudahan saya berdoa kita bertawasul kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita termasuk daripada salah satu lapan golongan dah yang mendapat naungan perhatian pertolongan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala seketika di padang mahsyar kelak Ha, sebab tu jangan tinggal baca Rabbi Salim, Salim, Rabbi Salim, Salim. Ini antara amalan zikir untuk dipermudahkan daripada sirat. Dah? Ha, bacalah sehari sepuluh kali. Rabbi Salim, Salim, Rabbi Salim, Salim, Rabbi Salim, Salim Rabbi Salim, Salim Sari 10 kali InsyaAllah dipermudahkan sirat Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala permudahkan kita pula Kepada urusan-urusan yang seterusnya Jelas ke jelas? Baik ha, Sekejap Nur Hashimah ha, Nanti bila habis sesi live Kita akan buka untuk sesi soal dan jawab Kepada sahabat-sahabat yang berada di telegram ha, Khosyok Israel Jadi maknanya dari sudut positif dari sudut positifnya tuan-tuan penguasa ataupun pemerintah yang adil itu akan mendapat naungan di masyar Allah Subhanahu Wa Taala ayat yang di sebaliknya ada setiap perkara itu ada hitam dan putihnya ada gembira dan cilakanya ada seronok dan sedihnya maka jaga-jaga pemerintah yang zalim mereka ni antara mereka yang dihumban yang paling cepat akan dihumban ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala nauzubillah min zalik dan bila sebut pemerintah jangan semata-mata kita melihat yang di atas kita juga sebagai pemerintah kita merintah keluarga kita dah kita memerintah masyarakat kita kita memerintah kelompok kita sejauh mana jawatan yang Allah Taala pinjamkan kepada kita maka Mudah-mudahan kita ambil mengambil istifadah pada hari ini kerana tuan-tuan ni kata Hasan Al Basri kalau tak sabit dengan sebab pemerintah kita dah bergaduh. Ya mana tidaknya gila pangkat, gila dunia dah dan sebagai macam-macam gila bergaduh. Maka adalah didatangkan pemerintah untuk mengawal. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Sebab tu saya suka nak mengajak sahabat-sahabat saya yang berada di page Irwan Zahuri, yang berada di grup Uh, Khosyok Israel Yang berada di telegram Khosyok Israel Tuan-tuan Kita ni Banyakkan jaga adab Banyakkan jaga adab Tak perlu kita bersembang Di atas perkara yang kita tak tahu Dah Kita ni kadang-kadang Buat kata pepatah Dah Apa uh, Lebat kuah dari nasi Macam mana nak sebut pun tak kerti Allahumma salli wa sallim Wabarika alaihi wa ala alihi Maknanya begini Kita tak duduk di sesebuah situasi atau keadaan atau kerusi dah tak perlu kita nak bercakap melebihi daripada apa yang kita ta tahu. Pemerintah ni tuan-tuan, kita berdoa kepada Allah. Mudah Allah Ta'ala beri mereka hidayah. Dan kalau kita duduk di atas kerusi mereka, kita belum tentu lagi boleh buat apa yang mereka buat. Sama ada kita boleh buat lebih dari baik. Terima kasih Khatijah Nayan. Lebih kuah dari nasi. Ada. Atau kita buat lebih teruk daripada apa yang mereka buat. Wallahu a'lam sebab itu selagi mana ada pemerintah maka kita bertawakuf kepada mereka kita taat kepada mereka selagi mana mereka tidak menyuruh kita melakukan perkara haram ha dah ada syarat jadi mudah-mudahan dengan nasihat ini kita dapat memahami alhamdulillah kita kena bersyukur sebentar dah dengan nikmat uh, apa tu uh, kebaikan dengan nikmat kemuafakatan yang berada pada hari ini mudah-mudahan dengan asbab pemerintah. pemerintah. Itu yang pertama. Kita bersambung pula kepada nasihat yang seterusnya. Yang kedua pada hari ini dan juga yang kelima. Semuanya ada enam tuan-tuan. Walau lal humuqa la dunya. Walau lal humuqa la dunya. Tulis di ruangan komen. Artinya apa? Seandainya tidak ada orang yang lemah, maka hancurlah dunia. Tulis. Oh, yang ni ilmu ni bagus. Kalaulah tidak ada sebab orang yang lemah, hancur dunia ni. Kita boleh menghurai kalam ni tuan-tuan dengan beberapa perspektif. Antaranya yang pertama sekali apa dia? Dah. Saya lebih cenderung kepada syarah daripada musonif dulu. Dia kata apa? Orang yang lemah sebagai penguat isi dunia. Andaikan tidak ada orang yang lemah, maka hancurlah dunia. Tuan-tuan, bahasa mudah begini. Pertama, kita boleh pandang dari sudut zahir. Pandang dari sudut zahir ni macam mana? Kalau dah semua kuat, kalau tak ada orang lemah, semua orang yang kuat. Agak-agak apa yang berlaku. Ha, oh, dah. Macam tadi bila saya tengah scroll Facebook tuan-tuan. Ada satu artikel tu berkenaan speed ataupun kepantasan Dubai macam mana dia boleh jadikan satu padang pasir Dubai tu dulu padang pasir tetapi mereka bergerak begitu pantas untuk menjadikan sekarang ni Dubai suatu tempat yang begitu hebat ha dah yang digilai oleh semua orang nak pergi ke sana tuan-tuan maknanya bayangkan dengan kekuatan yang mereka ada Allah Taala pinjamkan mereka rezeki dah Minyak dan sebagainya dengan kaya raya Tengok Dengan kekuatan yang mereka ada Berapa laju mereka boleh bina pembangunan di Dubai Yang dulu padang pasir, kering kontang Sekarang ni menjadi suatu tempat yang begitu eh, hebat da? Jadi maknanya apa yang dapat kita bayangkan Kalau, kalau, kalau Kalau semua da? orang macam tu Kalau semua orang kaya Macam kerajaan Dubai, Arab Saudi tu Kalau semua kaya belaka Rasa-rasa satu dunia ni tuan-tuan habis hancur Betul ke betul Mana buktinya Yang pertama kalau dah semua pakat kaya Semua pakat buat bangunan Semua pakat nak buat buruj Nak buat apa tu menara Nak menyatakan ke keangkuhan Nak menyatakan kesombongan Nak menyatakan keheba kehebatan Dan ingat Bila mana pencakar-pencakar langit naik ini, Itu semua tanda kiamah dan bila mana bangunan-bangunan naik, maka bukit bukau akan ditarah. Dan ingat Allah Ta'ala pernah bersabda, bermula bukit bukau itu rawasia, pasak-pasak bumi. Bukit ni pasak bumi. Apa makna pasak bumi? Paku, paku. Paku bumi. Bila paku bumi tuan-tuan, bila takdir katalah kalau semua orang hebat, kalau tak ada orang lemah, kalau tak ada orang miskin, semua kaya. Hancur bumi ni. Hancur. Hancur. Allahumma salli wa sallim wa barika alih. Bila bukit-bukit ditarah, maka bahasa mudah. Anda bayangkan. Tuan-tuan bayangkan. Rumah yang dicabut paku. Ha, rumah yang dicabut pasak. Dah? Ha, cabut paku sikit. Sikit. Cabut lagi paku cabut lagi paku ha. daripada bawah ke atas Allahumma salli wa sallim mabarik alaih sama ada rumah tu makin sengit dah akhir sekali rubuh itulah ibarat yang paling mudah tuan-tuan kita nak faham sebab Allah Taala sebut jelas bermula bukit buka itu rawasia pasak dan paku di bumi maka pada hari ni kita jangan lupa <tuh> ni asbab orang-orang yang lemah ni lah tuan-tuan dunia ni masih lagi belum hancur ha dah dapat sesuatu tak sebab tu ingat jangan tengok orang lemah ni kenapa dia ni duk minta derma tak reti nak usaha ke la ilaha illallah tuan-tuan manusia ni tak semua hebat macam kalian dah manusia ni tak semua bijak macam kalian dah kalau ditanya secara ikhlas ada tak orang nak pilih jadi celaka? tak ada maaf perkataan saya kalau ditanya secara ikhlas kau nak pilih jadi miskin ke dia tak nak kalau dia tanya secara ikhlas dan adakah kau pilih nak jadi macam ni? Dah. InsyaAllah tuan-tuan orang yang lemah, orang yang miskin tak akan berkata mereka, aku nak lah. Semua insyaAllah nak kepada kebahagiaan. Nak kepada kekayaan yang sekurang-kurangnya mampu hidup tanpa meminta dan seba sebagainya. <coughs> Namun apa yang berlaku? Takdir Allah Ta'ala tu jelas. Percaturan Allah Ta'ala tu nyata. Dizahirkan di antara kita ada wal-fuqara, wal-masakin, ada orang yang kuat, ada orang yang lemah. Supaya apa? Nak memastikan percaturan alam ini masih lagi sihat. <coughs> Nak memastikan kehidupan kita dekat dunia ni masih lagi he hebat. Maka ingat, ni hari ni kita dengar satu nasihat daripada Hasan Al Basri radhiyallahu anhu. Dia kata apa? Kalau tak ada orang lemah ni tuan-tuan, kalau tak ada tak sabit orang lemah ni, maka hancurlah dunia. Hancur dunia. Ah, ha, dah. Hari ni kadang-kadang bila orang lemah minta tolong, kita kata kau ni tak reti nak usaha sendiri ke? Meminta dan sebagainya. Ha. Padahal, saya nak tanya tuan-tuan cuba jawab ha, di ruangan komen dengan jelas. Adakah kalian boleh menghilangkan golongan yang golongan ini jelas Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran beberapa kali? Wal-fuqara wal-masakin. Dah? Adakah kita boleh hilangkan golongan wal fuqara orang-orang yang fakir <coughs> wal masakin dan orang-orang yang miskin? Kita buatlah macam-macam program nak pastikan orang miskin ni tak ada. Lah tak boleh tuan-tuan. Maknanya bila kalam tu ada dalam al-Quran, terima kasih Badru Syam, bila penegasan tu ada pada al-Quran, pertama sekali golongan ni tuan-tuan lah memang sentiasa ada sampai kiamat. Lah. <coughs> yang kedua, Hari ni kita mendapat satu ilmu baru. Ya Allah. Tuan-tuan boleh tengok rumah tuan-tuan selesa. Dah? Nanti tuan keluar lalu dekat uh, apa tu? Uh, rumah flat ke? Atau lalu dekat rumah setenggan ke? Ha, tak banyak dah rumah setenggan pada hari ni. Dah? Lalu dekat rumah kampung ke? Tuan-tuan renung lah. Buah hasabah sekejap. Ya Allah. Tengok rumah flat. Ada jenis lift pun uh, rosak. Hmm. Asbab Sebab mereka lah hari ni aku boleh hidup senang lagi asbab mereka. Padahal mereka tak buat apa pun. Mereka tak buat apa. Tetapi kata Hasan Al-Basri, orang lemah ni penguat bagi kehidupan kita. Kadang-kadang asbab mereka, bila mereka lemah, mereka berdoa kepada Allah. Maka ternantilah azab, ternantilah bala. Allahumma salli wa sallim wa alaihi wa ala alih. Dan betul, kata Dayang Badariah. Bukan itu sahaja orang miskin yang mula-mula masuk syurga adalah Nabi SAW. Nabi suka kepada orang miskin. Dan Nabi pernah bersabda, di syurga besok, kalau kamu nak cari aku, carilah aku bersama orang-orang masakin. Allahumma salli wa sallim wa barika alaih. Cari aku bersama orang-orang yang mis miskin. Ha, jelas? Ha, jadi, hari ini kita ambil muhasabah. Jangan pandang hina atau jangan pandang sebelah mata kepada golongan-golongan begini walaupun mereka tak bantu kita. Tonton boleh kata, "Alah, aku hari ni aku kaya, aku senang, aku sihat, aku kuat bukan sebab mereka pun." Ya, tak ada sebab secara zahir. Ya, tak ada sebab secara teknikal. Tetapi tuan-tuan, ni sebab mereka juga hari ni kita boleh senang, kita boleh berjalan dah dan sebagainya. Kerana apa? Tuan-tuan, kadang-kadang asbab doa-doa mereka. Ha, dah. Jadi hari ni kita dapat fah faham benda ni. Jadi sebab itulah dalam perjalanan kehidupan kita sementara ni tuan-tuan, yang paling penting mudah. Apa yang saya nak sampaikan, hari-hari ilmu kena bertambah. Bukan saja tuan-tuan, saya sendiri, saya akui. Kalau ilmu tak bertambah, tuan-tuan, kita akan lost. Kita akan lost. Sebab apa? Allah Ta'ala jadikan hidup kita dekat dunia, ambil poin ni. Liyabaluwakum ayyukum ahsanu amala. Setiap hari merupakan ujian. Setiap masa merupakan ujian. Setiap saat merupakan ujian. Cuba jawab. Bagaimana tuan-tuan nak menjawab setiap ujian yang Allah Ta'ala berikan kalau ilmu tak bertambah? Bagaimana? Tuan-tuan masuk kolej. Tuan-tuan dah fikir dah. Ah ha, lepas semester keempat, aku nak periksa. Apa yang aku perlu buat? Belajar. Ilmu bertambah. Lepas tu buat degree pula, sama juga benda tu berulang. Tuan-tuan, benda yang berlaku pada sekolah sebenarnya wajib juga berlaku pada kehidupan. Kalau ilmu hari-hari tak bertambah walaupun sedikit, bagaimana tuan-tuan nak meneruskan kehidupan ini dalam keadaan Allah Ta'ala sebut dengan jelas, liya لِيَبَلُوَكُمْ أَيُّكُمْ ahsanu amala. Hakikat Allah Ta'ala hidup kita, Tuhan nak uji. Sentiasa Tuhan nak uji, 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 uji. Nak jawab periksa macam mana kalau ilmu tak ada. Jelas? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Habis. Itu golongan yang keempat. Ha, dah. Jadi kalau tak sebab orang yang susah, kalau tak sebab orang yang lemah, maka hancurlah dunia. Hancur dunia. Hancur, hancur. Hancur dunia. Ha, dah. Jadi mudah-mudahan hari ini kita mengambil sedikit kefahaman. Memandang tu pun penting dah. Cara pandang tu tak apa. Tengok orang tu lemah. Dah. Ha, ni zaman-zaman pandemik, zaman-zaman endemik ni dan ada beberapa tahfiz dan saya dilaporkan alhamdulillah uh, walaupun saya ada madrasah sebab saya buat perniagaan saya buat bisnes saya buat program dah biar orang nak kata apa tapi yang paling penting dengan program yang saya buat itulah menambah sedikit penjanaan bagi madrasah yang saya jalankan dah ada income yang kita buat untuk jalankan madrasah kita tak minta-minta dan sebagainya namun pada waktu yang sama banyak madrasah tahfiz yang kadang-kadang mereka tak pandai nak manage duit. Bukan tak pandai. Mereka tak ada bisnes untuk dijalankan semata-mata mengharapkan kadang-kadang imbuhan ataupun derma daripada masyarakat. Tak nak, tak nak bagi, senyap. Senyap. Nak bagi, ya Allah, sebab mereka lah orang yang lemah inilah. Aku hari ini masih lagi sihat. Sebab mereka lah orang yang lemah inilah. Dunia ni masih lagi kukuh. Kalau tak ada dia orang ni, hancur cuba pandang begitu kalau tak ada dia orang ni hancur habis itu perkara yang kelima ha, dah? dan akhir sekali yang keenam kata Hasan Al Basri walau lar rihu lanatanna kullu shay'in walau lar rihu dan kalau tidak ada lah daripada angin lanatanna kullu shay'in maka semua akan menjadi berbau busuk Allahumma salli ala Muhammad. Semua akan menjadi berbau busuk. Apa dia? Tulis. Kalau tak sedap, tak kalau tak asbab angin ni tuan-tuan, semua benda jadi busuk. Baik kita baca syarah sikit. Kata asy Imam Imamuna An-Nawi Al Al-Bintani. Dia kata apa? Angin sebagai penguat perkara yang angin sebagai penguat perkara yang akan berbau. Andaikan tidak ada angin, maka semua yang ada akan berbau busuk. Wallahu a'lam. Allahumma salli ala Muhammad. Baik. Bila sebut angin ni banyak. Saya suka ajar tuan-tuan satu konsep. Dah. Bagi tuan-tuan yang belajar kitab dengan saya, insya-Allah konsep ini, kaedah ni sentiasa saya ulang-ulang. Dah. Tuan-tuan pernah tak belajar kitab sampai khatam? Kitab fiqh, kitab tauhid. Pernah tak? Kalau tak pernah saya nak jemput tuan-tuanlah join waiting list. Kami tak buka lagi pendaftaran sebab sekarang ni kelas sedang berlangsung. Dah. Cuma apa saya nak bagi faham, dalam program khatam kitab, satu kaedah yang saya ajar, setiap kali kita baca kitab, jangan ada penafsiran atau keakalan pada minda kita fikirkan pada orang lain. The first thing bila kita baca kitab, fikir diri sendiri dulu. Okey. Macam mana kita nak fikir diri sendiri? Kita bermula dengan angin. Ha, dah? Saya ingat tuan-tuan nak ngasih tu cerita tak? <laughs> dah. Uh, waktu saya belajar di pondok almarhum Tuan Guru Haji Ali bin Musa. Pondok Rantau Seliau Negeri Sembilan. 1997 sampai 1999. Dah? Lepas tu al arwah Tuan Guru Haji Ali meninggal. Bila dia meninggal, saya sambung pula pengajian di Muar, Jorak, Johor. Uh, almarhum Tuan Guru Haji Ali ni, dia banyak mengarang syair dah dia banyak mengarang syar, syair antara syair-syair yang ditulis tuan-tuan berkenaan kentut maaf ni dah berkenaan kentut ni angin ni ha angin dah macam mana almarhum tuan guru haji ali bin musa rahimallahu taala ini dia membuat satu syair menceritakan kentut tu itulah satu nikmat tuhan satu perkara kebaikan satu perkara yang membawa kepada ketenangan dan macam mana kentut ini tuan-tuan satu benda yang seronok sebenarnya. Hari ini kita dengar daripada Hasan Al-Basri. Kalau tak sebab angin ni, bau busuk belaka. Bau busuk. Bermula dengan apa? Diri kita. Dah? Bermula dengan diri kita tuan-tuan. Ah, -tuan. ha, tim bantu Salmiah Sabdin nak masuk dalam list insya-Allah. Masuk dalam list free tak kena bayar. Ah, ha, itu untuk program KK 4.0 tahun depan masuk waiting list dulu nanti kalianlah akan dapat informasi kalianlah akan dapat promosi yang paling mula-mula sekali okey sambung maknanya tuan-tuan kalau tak keluar angin agak-agak berbau tak di kita ni ni sebab tu tengok kentut ni iyalah iyalah satu adab yang tak baiklah kalau kentut depan orang tapi nak cerita diri kita ni yang pertama kalau tak ada angin ni berbau busuk semua benda Siapa bau busuk bermula dengan diri kita sendiri. Bau busuk. Badan bau busuk, perut bau busuk, ponggung bau busuk. Sebab itulah kenapa busuk tu Allah Taala keluarkan daripada dubur. Keluar. Ha dah. Ha. Ha. Ke mana tu? Ada excuse me, dia pergi belakang. Lepas tu oh, ha dah. Ha. Lepas tu kalau jadi makan petai ni, Allahumma salli wa sallim wa barik alih dia keluar. Maknanya hari ni kita ambil muhasabah. Allahu akbar tu Allah Ta'ala jadi kentut tu, dia bawa keluar bau busuk daripada badannya kita. Tuan-tuan, bila sebut busuk ni, ha, dah, bayangkanlah dosa. Mujo Allah Ta'ala tak busukkan dosa kita. Kalau dosa ni boleh berbau busuk, kalaulah dosa ni boleh berbau busuk tuan-tuan, insyaAllah saya yakin, saya tuan-tuan tak keluar rumah. Tak keluar rumah. Anak-anak pun tak dekat. Dah? Anak-anak pun tak tak dekat suami pun hmm nak tidur sebelah pun sebab apa dosa kita bau busuk Allahu akbar isteri pun hmm ha ni ujian sebab itulah dah kenapa Allah Taala tak zahirkan dosa kita berbau busuk tuan-tuan bersyukur kepada Allah Taala atas Allah Taala jaga kita pelihara kita namun ada benda kebaikan yang perlu kita bawa datang maka begitu juga bila kita dah melihat dekat dalam melihat pula dekat luar ni angin ni Kata Hasan Al Basri, kalau lah tak sebab angin tuan-tuan, maka habis bau busuk belaka. Maknanya, angin ni dia membawa perkara-perkara yang tak baik itu kepada suatu tempat yang yang lain. Dia menghilangkan bau busuk. Supaya apa tuan-tuan Allah Taala nak pastikan hidup kita ni baik. Allah nak pastikan kehidupan kita ni baik. Sebab itulah dalam nak memahami masalah angin ini, saya boleh syarahlah macam-macam cara tuan-tuan. Dah? Ha dari sudut nafas sebab nafas pun angin. Nafas pun a ah, angin. Dan tuan-tuan tahu tak nafas ada berapa? Ha circle tolong jawab. Saya suka circle jawab. Sekurang-kurangnya circle boleh membuktikan kepada yang lain sejauh mana saya dah bantu tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dapat jawab bermakna tuan-tuan dah membuktikan perjuangan yang saya buat selama ini bukan kata berjaya alhamdulillah syukur sebab saya melahirkan satu golongan satu circle yang boleh jawab ada uh, kita tak nak alim seorang-seorang walaupun saya tak alim tapi kita nak pakat-pakat alim kita nak ramai-ramai alim seronok dah en hanik kata tiga salah nafas ada berapa tuan-tuan sebab nafas ni membabitkan angin dah kalau tuan-tuan betul-betul nak buang bau busuk belajar benda ni ha dah sebab tu saya kata tak payah sembang angin dekat luar tu sebab angin di luar tu dah pasti membawa perkara-perkara yang tak elok, perkara-perkara yang busuk untuk dibersihkan. Ni, yang dalam diri ni. Tuan-tuan boleh buang benda busuk tuan-tuan. Apa dia? Maaf dah, sifat-sifat mazmumah. Busuk tak? Ha, dah? Ha, ria ujuk takabur, busuk tak? Busuk. Cuma, sebagaimana saya kata tadi, Allah Ta'ala tak bagi bau je. Tapi dalam tubuh badan kita ni boleh bau tuan-tuan. Terima kasih Tuan Haji Nasir. Nafas ni ada empat. Dah? Angin ni dalam tubuh badan kita diproseskan dalam empat kaedah. Dipanggil nafas. Daripada mulut dipanggil nafas. Tan nafas daripada hidung. Tan nafas. Daripada otak, anfas. Nafas. Anfas. Tan nafas dan daripada perut dipanggil nufus. Terima kasih Kak Noraini, terima kasih Yusuf Mahmud. Ah ha, ada ah ha, en hani ah ni tanda dah lama tak masuk kelah lah ni. Salah jawab ni. Ha. Naf nafas, anfas, tanafas, nufus. Dalam tubuh kita ni ada empat jenis nafas. Nampak? Daripada empat nafas inilah apa yang kita nak fokuskan sebab Hasan Al-Basri kata dengan angin itu akan membuang bau busuk. Kenapa nak fokus dekat luar? Yang tu dah pasti. Dah? Walhal kenapa tidak kita bersihkan dalaman kita dengan pernafasan yang betul. Sebab tu, tuan-tuan pernah dengar tak zikir nafas? Sebab apa? Kita maklum kan? Kan tuan-tuan belajar uh, geografi. Geografi ke? Bila kita buang nafas, kan kita sebut uh, kita kita sedut karbon dioksida kita sedut oksigen kita keluar karbon dioksida betul kalau salah betul kan kan kita ada dua uh, oksigen karbon dioksida oksigen karbon dioksida betul lepas tu karbon dioksida tu pula disedut oleh pokok-pokok dah ha disedut oleh pokok dia pula mengeluarkan oksigen bermakna benda tu berlaku kan berpusing berputar okey Tuan, tuan pokok ni pula, oh, nak cerita buat nafas ni, angin ni. Dah, pokok ni pula, dia memerlukan karbon dioksida dah, untuk terus hidup. Untuk terus hidup. Dan kalau kita melihat pokok tu pula macam mana satu makhluk yang Allah Ta'ala jadikan yang begitu indah, yang macam mana pula dia boleh mengeluarkan, tak, tak perlu macam lah, tak perlu kita fikir itu kerja Allah, dia buat makhluk. Cuma kita nak ambil manfaat supaya kita nak faham masalah nafas ni tuan-tuan bagaimana nak mengeluarkan busuk dalam diri. Itu saja fokus saya. Macam mana kita nak mengeluarkan busuk dalam dirinya kita. Selain daripada kentut tu, ha dah sebab ada orang kentut tak busuk. Ada. kalau jenis 2-3 hari tak buang air besar, ah dia makan petai, makan benda pelik-pelik, ah -pelik. yang tu bila kentut tu tuan macam-macam bau lah. <tuh> tak apa tu daripada perut. Sekarang ni tuan-tuan belajarlah mengeluarkan busuk daripada hati. Belajar mengeluarkan busuk daripada hati. Sebab ingat, hanya angin boleh menghilangkan bau busuk. Orang pepatah Melayu duk kata hati kau ni busuk. Roy, Roy, Roy. Dah? Right. Hati kau keras, Roy. <S adjustments> hati kau busuk, ah, huh, Roy. Ha, contoh. Cerita apa Azura, Azura kan? Ha. Maknanya, macam mana cara nak buang bau busuk ni? dengan angin, udara, nafas. Nafas yang kita bawa keluar. Dah? Uh, walaupun kita buat keluar nafas tu tuan-tuan nafas tu dah walaupun kita buat keluar sekali dengan busuk sampai dekat pokok ada efek tak? dah pokok tak ada efek sebab tu pokok ni tak ada iri hati antara pokok-pokok yang lain manusia je ada PhD dah bunga ni tak ada sombong antara bunga-bunga yang lain Allahumma salli wa sallim. Sebab dia tak kisah. Kalau kita bernafas pun keluar, mengeluarkan benda yang pelik, mengeluarkan benda yang jahat tuan-tuan, tak ada efek kepada pokok. Ha, nah, ni, rahsia yang Allah Ta'ala nak ceritakan. Jadi belajarlah. Belajar zikir nafas. dah supaya dengan pernafasan yang betul, dengan ilmu yang betul, dengan zikir Allah yang betul, dengan teknik yang betul tuan-tuan, menjadi sedikit asbab dah menjadi sedikit asbab untuk mengeluarkan dalam dirinya kita benda-benda busuk. Sebab kata Hasan Al-Basri, angin boleh menghilangkan bau busuk. Dah busuk perut, biar kerja ponggong, maaf, biar kerja dubur, busuk hati tuan-tuan, itulah kerja nafas. Jelas ke jelas? Siapa rasa belajar sesuatu pada pagi ni? Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Dah? Sebab tu kenapa orang dulu berzikir bersungguh-sungguh. Ha'id lah, ha'id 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 Ha'ilah. Zikir. Dah. Nampak keluar angin kan bila bila kita berzikir dengan begitu kuat nafas tu keluar. Ha'ilah. Ha'ilah. Kan bernafas. Kan? Proses tu berlaku. Buanglah. Buang busuk hati kita dengan zikrullah. Buang busuk hati dengan zikrullah. Buang busuk hati dengan zikrullah. Kerana di samping zikrullah itu ada pernafasan yang betul. Jelas ke jelas? Habis. Okey. Jadi saya rasa memadai pertemuan kita pada pagi ini adalah hashtag Santapan Rohani. Kita dah dengar nasihat Hasan Al-Basri berkenaan enam penguat bagi penguat yang lain. Pertama saya ulang balik. Kalau tak adalah wali abdal, nescaya hancurlah bumi sekalian. Meletup bumi ini. Yang kedua, kalau tak ada orang soleh, binasalah orang yang jahat. Akulah tu. Ha, dah. Walau ulama fannasu kalbahaim. Kalau tak ada ulama, manusia ni macam binatang. Akulah juga. Aku dah macam bina binatang. Yang keempat walau sultan, walau la sultan. Kalau tak ada sebab sultan, maka binasalah antara satu dengan yang lain. Pakak-pakak nak pejatuh, maka biar ada orang jaga. Walau humuqa la kharabatid dunya. Dan yang kelima kalau tak ada sebab orang yang lemah, lama dah hancur dunia ni. Lama dah hancur asbab orang lemah sahaja, hari ni dunia masih lagi berdiri dan yang keenam kalau tak sebab daripada angin nescaya tuan-tuan tak hilanglah bau busuk bau busuk belaka bersyukurlah dah kita boleh kentut kita boleh bernafas tetapi ingat tuan-tuan jangan semata-mata buang busuk di dubur belajar juga buang busuk daripada hati sebab hanya dengan pernafasan busuk tu boleh keluar Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jadi mudah-mudahan apa yang kita bincangkan pada hari ini Allah Taala beri faham, Allah Taala beri yakin, dizahirkan tindakan dalam kehidupan. Ma'assalama hul liqa' sehingga bertemu lagi pada siri-siri yang akan datang dalam hashtag santapan rohani. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu a'lam. Hmm. Kalau selama ni total berzikir tak tawulah letak di mana ila letak di mana ha letak di mana Allah letak di mana maaf hamba nak kata zikir itu antara zikir yang tak berkesan pun tak berkesan langsung dia sekadar menjadi zikir hasanat buat dapat pahala tinggal tak berdosa tapi dia tak jadi zikir darajat zikir darajat ni apa dia masuk dalam hati darah daging amarah lawamah mulhimah dia akan tenggelamkan semua dia akan menghadirkan pula mencahayakan mahmudah qatu ha, kerja kaifiat zikir-zikir yang yang betul